Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat kita berjumpa. Greetings to all. Anda sedang menyaksikan Nizal & Co dan saya Nizal Muhammad. Ini adalah satu program bicara wara terkini milenium baru dalam talian. Dan hari ini saya sungguh bertuah kerana kita dapat bersama dengan seorang negarawan, seorang tokoh yang tidak perlu diperkenalkan lagi. Dia dikenali di dalam dan luar negara. Dan ini merupakan bagi saya satu pertemuan jejak kasih kerana saya tidak bertemu dengan beliau selama 22 tahun dah. Panjang tu ya. Jadi saudara, perkenalkan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Assalamualaikum Tun. Waalaikumsalam. Oh, ya. Tun nampak segak lagi tu. Kali terakhir saya jumpa Tun 22 tahun yang lalu. Kita yang menjadikan sesuatu yang menarik bagi saya ketika itu adalah, pertama, pertemuan itu adalah atas permintaan Tun katanya. Tun mahu berjumpa, membuat sesuatu kenyataan di dalam platform Bicara Pagi, morning talk show. Dan saya masa itu bersama dengan TV3 di Malaysia hari ini. Dan saya ingat lagi Tun, 2 hari sebelum program itu, Tun ajak kami berjumpa dengan Tun. Kami pergilah jumpa dengan Tun. Satunya saya sangat tertarik dengan Tun ialah Tun tidak macam setengah-setengah orang ya. Tun terus orang lain kalau dia akan mulakan dengan warming up, apa abang bla bla bla, tapi Tun tak ada. Tun lupa saya aja penduduk sebabnya saya nak adakan nak bersama dengan Amy Shah ini adalah saya terkejut tu kerana you came right to the point, no nonsense, and we had a good discussion there. Okay, cuma ada satu soalan, kenapa Tun ketika itu memilih platform Bual Pagi? Why did you, if you still remember, I'm sure you will, kenapa memilih program Bual Bicara Pagi untuk menceritakan tentang kegawatan ekonomi tahun 1998? Saya perlu ada hubungan rapat dengan masyarakat. Jadi melalui TV interview ini saya dapat bercakap terus kepada masyarakat, dan apa yang saya kata ini tidak diedit oleh mana-mana pihak. Kalau print media selalu dia ubah apa yang saya kata, tapi bila kita ada on TV punya interview, tak ada perubahan. Apa yang saya kata itulah orang yang akan orang dengar. Dan memang Tun, Tun satu lagi saya fikir ramai orang akan kagum dengan Tun kerana bahasa Tun sangat mudah, tidak perlu ada perkataan-perkataan, there's no need for any jargons. Jadi bila Tun menjelaskan itu, saya percaya penonton-penonton yang kebanyakannya wanita, orang tua yang usia masa ni mendengar dengan penuh kefahaman. Dan there are also touching moments masa tu Tun, kerana ada ucapan-ucapan daripada penonton yang saya bacakan, dan ternyata ada satu tu saya tidak ingat apa dia punya ucapan, tapi nampak ia berkesan pada Tun kerana dia banyak memberikan kata semangat. Tun, apa jadi sekalipun kami di belakang Tun. Dan saya fikir itu di antara yang menarik lah tentang pertemuan itu. Dan bila cerita pasal itu Tun, saya sekarang ni, program kita ini adalah program berbual santai. Kita punya tajuk ialah The Lighter Side of Tun M, ataupun artinya santai ya, dengan Tun. Saya nak bertanya pada Tun ialah siapakah, dan kalau ikutkan catatan, ini catatan dari sumber yang saya dapat daripada social media atau media sosial, siapakah yang paling berpengaruh atau mempengaruhi Tun dari segi perwatakan Tun, pembawaan Tun? Katanya ibu. Ya. Dari segi apa Tun? Kenapa? Dari segi apa yang dia mengajar saya, yang pertamanya berkenaan dengan agama saya very simple lah, bukan complicated, cuma asas agama. Selain daripada itu, dia mengajar saya tentang sikap yang saya perlu ada, mengenali baik dan buruk, baik dan jahat, ataupun dosa pahala. Semua ni saya dapat daripada ibu saya. Dia mengajar saya supaya saya hormati orang tua dan lain-lain. Jadi itu adalah
pegangan saya. Dia jadi value, life value for me. Jadi dengan itu saya terbentuk kerana apa yang disampaikan kepada saya oleh mak saya. Dan satu di antara katanya Tun terpengaruh ialah Tun tak makan ikan ke? Dah, Pasal apa tu? ya, dulu masa kecil orang tua-tua kata ni budak kecil tak boleh makan ikan lagi kerana akan jadi sesuatu. Jadi bila saya dah besar, disuruh makan ikan, saya tak berasa nak makan, dia berasa hanyir. Ya, sebab itu saya sampai lah ni tak makan ikan. Tapi kalau ikan tu ikan kering, itu saya makan. Tu dia. Raw fish pun saya makan. Jepun punya Rasa Jepun sushi. Tak ada bau ikan. Saya yang tak tahan tu pasal hanyir lah. Kata ibu pun tak makan ikan? Ibu yang makan. Semua family makan. Saya seorang yang tak makan. Barangkali itu yang menyebabkan Tun berbeza tu. Pasal Tun tak makan ikan. Tak senang dimakan ikan. Okey Tun, satu lagi saya sebenarnya cerita ni saya dapat daripada sumber daripada media sosial. Dan ini adalah satu peluang untuk kita dapat penjelasan betul. Benar atau tidak kenyataan itu. You prefer coffee or tea? I got to know you prefer coffee. Kenapa? Ya, tea nampak flat bagi saya. Kopi ni dia ada lebih banyak Ada rasa, ada feel. Jadi tapi kalau sebelah malam saya tak makan kopi. Pasal saya tak boleh tidur. Jadi saya makan kopi ni biasanya setakat pukul 1 tengah hari je. Lepas tu tak makan kopi, tak makan teh pun. Saya tea time saya minum air suam. Itu. Ini sejak kecil ke tu? Ya. Sejak kecil? Ya, Sampai sekarang? sampai sekarang. Itulah ramai orang bertanya saya, bagaimanakah Tun ketika berusia remaja? Apakah yang Tun selalu lakukan ketika remaja? Bagaimana Tun waktu remaja tu? Saya tak bertukar banyak daripada kecil sampai sekarang ini. Pegangan saya fikir sama saja, tak ada perbezaan. Apa yang saya lakukan di masa muda, saya terus lakukan sehingga sekarang. Jadi tak ada pergi memancing ke tu, duk pergi lari-lari kawan-kawan ke tak ada? Saya tak boleh buat sesuatu yang not aktif. Kita duduk saja nak mancing. Itu saya tak ada passion. Tak ada kesabaran. Jadi saya suka aktif. Apapun saya mesti aktif. Sebab itu saya jarang jadi spectator. Sports saya jarang tengok. Interesting. Pasal saya tak buat apa-apa, cuma duduk saja. Itu saya tak senang lah. Dan katanya masa kecil-kecil sampai sekarang, Tun suka membaca buku-buku detektif, penyiasatan itu. Katanya antaranya Sherlock Holmes. Kenapa tu? Daripada mula pada masa itu tak ada buku dalam bahasa Melayu. Jadi buku yang saya dapat baca ialah buku-buku Inggeris, dan di antara buku-buku itu banyak yang ditulis di authornya terkenal, seperti Arthur Conan Doyle yang menulis buku berkenaan dengan Sherlock Holmes. Saya baca banyak itu dan saya tertarik dengan solution yang didapati pada akhir tamatnya buku. Dan dari situ saya boleh tangkap betulnya, kerana saya juga seorang yang dikatakan communicating consultant. Saya dari situ dapat Tun punya pendekatan itu sendiri terbawa dalam cara Tun membawa diri, ya. Artinya you are very thorough and very deductive. Jangan main-main. Don't play with me, ya. Satu yang menarik juga Tun ni lah, dari segi penjagaan diri. Sejak dulu lagi katanya Tun kalau makan pun nasi cukup sejemput je tau. Sejak dulu juga Tun, atau dia baru lagi dalam masa saya kecil, masa saya membesar, pada masa itu saya boleh habiskan sepinggan nasi. Tapi bila dah berumur, saya dapati
tak ada gunanya makan terlalu banyak nasi. Satu kesan daripadanya ialah kita jadi gemuk dengan cepat kalau makan nasi. Sebab itu saya kurang makan nasi. Mungkin saya tambah lauk lebih banyak lah. Tapi ketika makan tu ada tak Tun setiap awal kalau makan, saya makan dia membaca, saya makan dia berbincang, Tun macam mana tu? Ya, membaca tidaklah. Tapi kalau ada kawan-kawan kita makan bersama, adalah kita ada sikit perbincangan berkenaan dengan apa juga. Dan satu lagi, ini mulalah saya nak cerita tentang perkara yang diterima daripada internet. Dan saya ada gambar-gambar ni juga lah. Ada yang mengatakan bahawa Tun minat dengan slipper bata. Bata slipper. Okay. Tapi Tun ada buat penjelasan ini di dalam salah sebuah akhbar. Takut ramai yang tak tahu yang merasakan bahawa Tun memang suka pakai slipper itu. Dan saya dah boleh tunjukkan sekarang ni adalah gambarnya. Dan di mana Tun menggunakan slipper itu, jadi tangkap. Mungkin Tun dapat jelaskan, benarkah Tun ini suka memakai slipper seperti itu? Ya, saya pakai slipper, tak selalunya slipper bata. Ada satu slipper tu yang orang selalu tertarik kerana ada lukisan gambaran Mesir di zaman dahulu, zaman Farouk. Jadi gambar tu ada di kasut itu, di slipper itu. Itu saya beli bukan buatan Bata. Saya beli di luar negeri. Jadi tidak betul lah kata yang pakai Bata saja, no? Dah pakai yang lain. Itu sampai dia cerita dalam internet sebab tu. Jadi saya nak penjelasan tu. Okay. Tu juga saya fikir ada benda-benda lain yang mungkin Tun tak cerita tetapi orang follow, orang ikut. Satunya ialah Tun suka pakai, ini betul-betul Tun tolong ceritakan saya nak bentangkan ini kerana ramai orang bertanya, Tun pakai pilot ballpoint pen tak? Ya. Kenapa banyak-banyak orang lain tu pakai nama-nama besar tu, Tun pakai yang itu? Kenapa tu? Ya, pasal dia tulisan dia baik, dia very small. Saya tak kira jenis apa, saya tak pasang Parker pen ke apa ke. Saya utamakan tulisan tu baik, nampak jelas, tidak laju ya. Itu gambar-gambar tu ada ni. Jadi yang ni saya mesti ada bukti kau cakap kosong je. Tak boleh. Satu lagi, Tun dia anggap sebagai orang yang membawa satu trend. You are a fashionista tanpa Tun sedar atau tidak ya. Bila Tun mula menjalankan tugas sebagai pimpinan negara, Tun mulai memakai bush jacket. Dan you popularize bush jacket. Selalu bush jacket orang pergi ke hutan belantara. Tapi Tun jadikan itu dalam bentuk lain dan akhirnya menjadi satu macam baju kerja. Mana Tun dapat ilham tu? Itu pasal bush jacket itu kita boleh pakai bila-bila masa. Boleh pakai di luar rumah, di dalam rumah. Kita boleh buat masa kerja. Kita boleh pakai bush jacket. Dan dia tidaklah terlalu formal macam pakai coat, necktie apa semua ni. Dan dia amat mudah. Saya tak payah nak ikat necktie. Cepat-cepat nak pakai, itu bush jacket yang senang sekali. Ya, dan kita ada gambar-gambar nampak tu dia. Satu lagi tu terkenal dengan trademark baju Nehru, suit Nehru. Itu pun Tun yang mengemukakan. Jadi sejak pada itu ramai orang gunakan, termasuk saya. Saya pun sama dengan Tun, tak suka pakai tali leher. Cuma dalam hal-hal tertentu sajalah. Jadi boleh Tun ceritakan di mana datang hasrat untuk menjadikan itu sebagai satu formal dress for you, atau formal attire for you? Ya, saya diberi satu baju bentuk itu dan saya pakai, saya rasa sedap dan mudah, tak payah pakai necktie. Bapak kemas tu? Bapak kemas? Ya, itu bila-bila masa kita boleh pakai. Formal ke tak formal ke kita boleh pakai. Jadi itu, dan saya tunjuk sampai-sampai itu untuk
kawan-kawan semua, teman-teman yang lain, saya tengah tunjuk gambar-gambar yang saya simpan untuk tunjuk pada Tun. Jadi nanti anda akan nampak, lihat sekali. Okey. Nanti setelah tu Tun suka pakai cermata yang boleh hitam, yang bagi photochromic spectacles. Apakah ada sebab-sebab tertentu pakai? Nampak pun nampak serak juga tu. Saya bukan pakai cermin mata hitam. Saya punya cermin ini dia Boleh tukar warna. Dia bila kena cerah cahaya, dia jadi hitam, dia gelap automatik. Bila masuk dalam tempat yang gelap, dia hilang color hitam tu. Jadi ini bila saya keluar dalam panas umpamanya, cermin saya jadi hitam. Bukan dia asalnya sunglasses, dia bukan sunglasses. Cuma cermin ini jenis itu, iaitu bila kena cahaya dia jadi hitam. Kalau masuk dalam tempat yang gelap, dia clear macam cermin yang lain. Saya cuba pakai Tun, tapi saya ditegur oleh kawan-kawan di TV kerana tak sesuai untuk TV. Tiap kali saya masuk, mata jadi hitam, tak boleh. So saya tidak gunakan sampai sekarang. Tun, satu yang mungkin saya fikir ramai orang dapat merasakan, dapat melihat, cuma tidak secara nyata datang pada Tun, ya. Tun hidup Tun dan cara Tun bawa adalah Tun sangat sederhana. Kalau gambar-gambar yang saya lihat sini, gambar Tun sederhana. Ini gambar di mana itu? Yang Tun duduk di bangku dengan melunjurkan kaki, ini katanya di London. Hyde Park. Ya. Ketika itu Tun sedang berehat ke, bercuti ke? Ya. Ha. Saya pergi, terus pagi-pagi saya berjalan di Hyde Park. Kadang-kadang saya duduk sekejap, itulah di Hyde Park. Dan yang satu, saya pun masa saya buat kaji tentang Tun ini, ada satu perkara yang saya nak tunjuk kepada Tun. Tengok segak Tun, ini masa mula kan. Satunya, saya tak pernah tengok Tun berjambang. Saya ni dulu sampai jambang tu, tapi kena masuk TV ni dia tak bagi saya pakai berjambang. Jadi Tun pakai berjambang. Jadi saya pun nampak satu gambar. Umur berapa ni Tun? Ya, saya sebelum saya berkahwin, saya bagi tahu kepada director saya nak kahwin. Tanya kahwin dengan siapa? Seorang doktor. Kalau nak kahwin doktor kena pilih kahwin. Sebab di Langkawi ada satu saja jawatan. Bila saya kahwin, dia nak kena hantar dua-dua, tak boleh. Jadi sebelum saya kahwin, dihantarkan ke Langkawi. Bila saya pergi ke Langkawi, orang Langkawi tak boleh tengok saya. Jadi saya ada ambil kesempatan itu simpan jambang, tumbuh janggut. Jadi selama 6 bulan saya ada di Langkawi, saya berjambang. Lepas itu saya cukup. Saya biasa masa di Langkawi membuat lawatan ke KL nak jumpa dengan bakal isteri saya. Dia tak kenal. Baru mulanya. Kadang-kadang dengar macam-macam orang. Saya balik Al-Star, saya pergi hospital, orang yang duduk di hospital tu nak tunggu nak dapat ubat. Bila saya lalu, dia kata, itu orang Melayu tau. Pasal dulu orang Melayu tak ada jambang. Ha. Sekarang aja ramai berjambang sangat. Jadi kami ni adalah satu kawan kita ni, Zarif, mungkin Tun kenal kan. Dia minta kawan dia untuk melakarkan andainya Tun sekarang dia berjambang, wajahnya macam mana. Jadi tu nak tengok ke Tun? Saya kongsi dengan Tun lah. Okey. Macam mana Tun? Ada rasa? Wah. Tapi memang tu tak nak simpan kan? Tak. Sama lah kita. Saya selalu clean shaven. Nampak bersih. Saya pun tak Allah. Yang itu saya bersalah. Okey Tun. Kita dah cerita tentang ini. Kami akan masuk lagi bidang yang lain-lain. Jadi kita rehat dulu Tun. Dan kita kembali. Jadi saudara, anda nanti akan dengar banyak cerita. Kita sambut cerita-cerita keluarga, cerita tentang banyak lagi. Jadi anda rehat seketika, kita kembali nanti untuk bicara secara dekat bersama Tun. Jangan ke mana-mana.
Perbezaan itu adalah keunikan kita. Alpha Cosmetics. Ini Pak Ya, pekebun kecil sawit. Pak Ya ada sijil MSPO yang ditanggung sepenuhnya oleh kerajaan melalui MPOB. Dengan melaksanakan MSPO, persekitaran kerja selamat, hasil tinggi dan berkualiti. Daftar segera sebelum 31 Disember atau lesen MPOB dibatalkan. Hubungi hotline 03 8911 0192 atau 93 94 dan 95. Kunjungi pejabat MPOB berdekatan. Okay, Assalamualaikum sekali. Ini ingat kita sekali dalam program Nizal & Co bersama saya Nizal Muhammad dan tetamu yang sangat-sangat kita hormati, Tun Dr. Mahathir Mohamad, yang bicaranya ialah tentang the lighter side of Tun Mahathir. Yang ini dia. Sembang santai bersama dengan Tun. Baik Tun, kita dah cerita pasal pilot, ballpen lah dan sebagainya. Satunya saya difahamkan Tun juga ada minat dengan Marvel character tu. Betul ke tu? Marvel character. Ni Aja. ya, Saya baca sikit, tak banyak. tak banyak. Tapi katanya ada yang tu minat, katanya Thor. Ya. Kenapa tu? Dia satu powerful karakter lah. Apa pasal dia punya tukul besi dia ke ataupun watak dia ke? Cara dia bergerak, cara dia jalankan dia punya dia punya action menarik. Itulah sebab ramai yang mungkin tidak tahu yang tu minat dengan Marvel character, and you don't play golf. Itu sudah pasti. Kenapa? Kau ambil masa saya 4 jam. Pada masa itu kita tak buat sesuatu yang berguna selain daripada pukul bola golf. Saya tak nampak kenapa saya nak habiskan 4 jam pukul bola golf. Saya pun lebih nampak begitu. Now, then Tun berminat dengan horse riding, menunggang kuda ya. Bila mulanya Tun mulai menunggang kuda? Ya, saya buat lawatan ke Pakistan, dijemput oleh Presiden Zia, dan dia bawa saya untuk inspect dia punya annual parade. Untuk itu kita jalan dengan kereta dulu, lepas tu naik kereta kuda, dan kereta kuda tu ditarik oleh 4 kuda dengan orang duduk atas kuda tu. Nampak cukup keren. Dia orang tu tinggi-tinggi, pakai coat suit merah, Segak. segak. Jadi saya nampak tertarik lah dengan gaya mereka tu. Saya fikir saya kalau naik kuda pun nampak macam tu. Tapi dia orang tinggi. Ya. Saya rendah tak macam tu. Sebab bila balik daripada Pakistan, saya berminat untuk nak belajar naik kuda. Dan saya hantar orang beli kuda di Pakistan. Tapi Presiden Zia dapat tahu. Dia bagi saya dua ekor kuda. Jadi saya belajarlah naik kuda di kelab di sini. Selepas itu saya tertarik dengan exercise senaman naik kuda. Dan tiap tahun dulu saya pergi ke Argentina. Di Argentina saya naik kuda di tempat Argentina ni ada 2 bahagian. Satu lapangan yang besar. Dia Lapar. dan gunung. Saya naik di dua-dua tempat gunung, dan saya sampai ke penggan atas gunung, penggan antara Chile dengan Argentina. Naik kuda. Seronok bukan main. Lagipun di Argentina cuacanya sejuk. Jadi kita boleh naik sampai tengah hari je, tak berasa macam di sini tak boleh naik sampai tengah hari, panas. Minta maaf. Tun kata Tun dapat 2 ekor kuda. Tun Siti Hasmah tak sama-sama kan naik kuda? Dengan siapa? Tun Siti Hasmah. Dia mula naik tapi dia jatuh. Oh, ya.
Lepas dia jatuh, dia tak nak. Itulah Dia tak cukup. mandi naik. Cukup sampai di situ saja. Ya. Saya pun jatuh juga, tapi boleh naik. Benda kita lain. Tun, bila cerita tentang minat itu, saya dengar cerita Tun juga minat dengan lagu-lagu ya. Dan banyak-banyak lagu itu, lagu apa yang menjadi satu favourite Tun? Saya lagu sebenarnya lagu lama. Lagu baru ni saya tak ada minat. Lagu lama dia punya lirik dia tu baik. Tapi ada orang yang kata saya ni berminat dengan lagu My Way. Sebenarnya bukanlah saya yang pilih My Way itu, Orang lain pilih. dan tetapi saya jelaskan bahawa lagu ini bermula dengan And Now the End is Near. Penghujung Hujung dah tamat. dekat. Jadi seolah memperingati saya, awak berhentilah. Awak sudah tua. Dah sampai di hujung. Sampai hujung dah. Tapi memang saya berminat dengan, saya suka dengan lagu itu. Tapi ada satu apa, Back to Soranto. Back to Soranto. Itu memang minat. Itu lagu lama. Itu lagu Itali ya. Itali yang saya buat lawatan ke Soranto pun. Okey. Ya, tempat cantik dan penulisnya menulis lagu itu di sebuah hotel yang saya pergi lah hotel tu. Jadi lagu itu apakah ada maksud dalam untuk tu sehinggakan dia sampai sekarang masih lagi nombor satu di dalam jiwa dan hati. Cakap berkenaan kembali ke tempat asal. Jadi dia tertarik lah. Saya membesar di Rosa. Tapi itulah tempat saya. Tapi saya sudah lama tinggal di Kuala Lumpur. Jadi bila teringat tentang dahulu, saya teringat tentang tempat lama ni. Tun boleh ingat baik-baik dah? Masih boleh? Tak boleh. Pasal dia punya bahasa Itali. Saya tak boleh ingat ni dia punya lirik dia. Tapi melodinya tu ingat lah. Ingat. Baik, antara banyak penyanyi tempatan tu, katanya Tun ada minat satu antara 1,000 orang. Siapa tu? Ya, Siti Nurhaliza. Jadi saya pun nak bekalkan Tun dengan satu klip Tun bernyanyi dengan dia. Ini kita tak boleh cakap kosong Tun. Sekarang ni fake news banyak Tun. Jadi saya pun dapat itu, saya kata ni nak tunjuk sama Tun ni. Dan saya pun melihat, saya pun suka karaoke Tun. Cakap terang kan. Tetapi bila saya dengar Tun nyanyi, you know how to sing Tun. Cumanya tak adalah macam soprano ke apa kan Tun. Tapi it works Tun. Jadi saya nak tunjukkan ni pada Tun nyanyi lagu My Way yang dipaksa oleh orang Tun nyanyi dengan Siti Nurhaliza di sebelah. Ini di mana Tun? Di MMU kan? Ada logo. Oh, itu dia. See? Very clear Tun. Wah, rasa fun tu. Kita berhenti kat situ Tun. Tentu lagu tu panjang lagu tu nanti. Jadi Tun, bila Tun nyanyi lagu itu, the first part I don't think you like it. Dan saya pun tak berapa minat.
Tetapi dari segi sepanjang lirik yang lain tu ada makna besar pada tu. Ya, dia mencerminkan ketegasan dan kesanggupan untuk terus berjalan membawa diri tidak seperti seorang hamba tapi sebagai orang yang berkuasa. Ya. Dan mungkinkah itu juga Tun terhimbau dengan tokoh-tokoh seperti Nelson Mandela dan Peter the Great of Russia. Mungkin boleh Tun kaitkan cerita macam mana? Saya tertarik dengan sejarah Peter the Great. Bukanlah dia seorang yang baik, tetapi dia mengeratkan bangsa Rusia itu daripada bangsa yang ketinggalan berbanding dengan Eropah, dengan West Europe. Dia bawa dia orang Rusia itu supaya jadi satu bangsa moden. Sehingga sekarang ni Rusia terkenal sebagai satu kuasa. Jadi Nelson Mandela pula, walaupun dia di jail selama 26 tahun, tetapi dia tak simpan dendam terhadap orang kulit putih ini. Sebaliknya apabila dia keluar, dia bercadang supaya ada reconciliation, bekerjasama dengan kulit putih ini. Dia tak ada nak kata dendam, nak marah, nak ambil balas dendam dan sebagainya. Itu Nelson Mandela. Nasihat Tun pada orang rakyat Malaysia tu, anak-anak muda kan, bagaimana kita boleh mengambil inspirasi daripada tokoh-tokoh seperti Nelson Mandela, Peter the Great? Kita lihat cara mereka meyakinkan bangsa mereka berkebolehan dan boleh maju, tukar cara hidup, tukar nilai hidup dan sebagainya, supaya daripada bangsa yang kolot, yang ketinggalan, boleh jadi satu bangsa yang maju dan menjadi satu kuasa besar. Baik. Itu Nelson, itu Peter the Great. Baik. Dan Nelson Mandela kerana dia punya value dia, nilai dia. Ya. Dia tak simpan dendam. Dan ini satu betul-betul besar yang dapat Tun berikan kepada kami tu. Baik. Kita rehat satu lagi kerana selepas ni nak cerita pasal soal cinta dan kasih. Yang ini yang saya paling suka sebenarnya. Jadi saudara, kita rehat seketika, kembali nanti bersama dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Pakai tali pinggang ya, Cik? Manis-manis penumpang aku hari ni. Ada kelas juga perempuan sebelah aku ni. Tersenyum-senyum dah kenapa? Macam muka aku je. Ya. Itulah, seatbelt tak nak pakai, makeup pun tak on. Selain lipat kan Alpha Cosmetics. Serikan hari anda dengan produk La Roselle dengan pelbagai rangkaian produk penjagaan gigi kanak-kanak dan dewasa. La Roselle membantu untuk memberi keselesaan anak anda dengan wangian yang menyegarkan sepanjang hari. Dapatkan produk La Roselle di pasaraya dan farmasi yang berdekatan. Baik, kita kembali di dalam Nizal & Co bersama saya Nizal Muhammad dan tetamu istimewa kita eksklusifnya dengan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Tun, saya dah janji pada Tun kita cerita sebab cinta dan kasih. Tun bertemu dengan Tun Siti Hasmah di tempat belajar di Singapura, di King Edward the Seventh College di Singapura. Sama-sama belajar perubatan. Yang saya difahamkan, yang Tun, bagaimana Tun dapat menawan hati Tun Siti Hasmah? Katanya dengan cara Tun membantu di dalam pelajaran. Boleh Tun jelaskan Tun, bantu bagaimana tu? Ya, dulu kita cuma 7 orang, cuma 1 orang saja wanita. Jadi saya ni tak mudah nak berkenalan dengan orang, tapi saya
tu balah juga, dan saya biasanya kita tolong angkat buku dan sebagainya. Tapi dalam studies ni kita dianya perlu kepada bantuan. Jadi dalam bidang utamanya fizik, saya mengajar. Jadi kita berjumpa kap kali lah untuk saya nak bagi tuition berkenaan dengan fizik. Tapi kadang-kadang saya lose my temper lah pasal dia lambat sangat Nak tangkap. Yeah. Right. Then, bila cerita pasal ni tu, satu yang saya fahamkan, Tun jarang ingat hari jadi Tun ya. Yang tukang mengingatnya Tun Siti Asma. Pasal apa Tun banyak Tun, you have a photographic mind, tapi kenapa tang hari jadi tu tak berapa nak menjadi tu? Hari jadi, hari tertentu saya tak habis kira. Jadi bila sampai hari jadi saya, nasib baik pasal hari jadi Asma kemudian daripada saya. Jadi bila dia saya teringat, kadang-kadang dia ingatkan saya. Jadi saya tahu 2 hari lepas itu dia punya birthday. Jadi mudahlah dia ingat. Yang lain dah ingat. Dia tu takkan lupa birthday Tun Siti Asma. Pastinya kan? Ya. Baik. Katanya antara perkara yang selalu dibuat oleh Tun berdua, serta tonton wayang bersama tu. Tonton wayang bersama-sama. You went for movies together? Okay. Memang daripada Singapura pun kalau dah bila dah kenal rapat, kita berdua lah. Sampai sekarang tu? Sampai sekarang pun Ya. berdua. Tapi malangnya sekarang ni dia kurang nampak. Jadi itu jadi masalah. Tapi dia pergi sama. Cuba saya masa Tun sibuk dengan macam-macam. Sekarang pun Tun sibuk. Bila dapat cari waktu tu? Bila dapat cari waktu? Where you can find the time? Time memang ada. Tapi itu pulang kepada kita. Kalau kita nak baca, ada time untuk baca bila-bila masa tu. Kalau kita nak buat sesuatu, kita tumpu kepada itu dan kita cari masa. Kita buat masa, kita cari waktu ya. Baik, ini satu soalan yang cukup masuk. Do you ever cook for Tun Siti Asma or the family? Pernah tak Tun memasak untuk Tun Siti Asma atau keluarga? Saya sebenarnya boleh masak mi Bandung. Mi Bandung dan nasi goreng. Tun. Ya. You must do it for us, man. Ya. Daripada dulu pun saya adalah sikit-sikit kebolehan. For example, bila nak goreng ikan bilis, cara-cara nak bagi dia crispy. Itu semua saya tahulah. Bukan saya belajar apa pun. Buat sendiri. Tu dia. Nanti satu waktu nak kena minta lah Tun untuk nak rasa air tangan Tun juga. Baik, kita masuk kepada satu cerita lagi tentang anak-anak dan cucu ya. Nama semua anak-anak Tun ya, semua seperti yang pernah saya dapat, Marina, Mirzad, Muhzad, Mukris, dan kemudian anak angkat Melinda, Mazhar, Maizura, semuanya bermula dengan M Tun. Apa rahsianya? Apakah ada sebabnya? Itu satu. Kedua ni, siapa yang bagi namanya? Tun ke ataupun Tun Siti Asma? Yang pertamanya bapa saya menamakan semua anak lelakinya bermula dengan huruf M. Jadi saya nak teruskan amalan itu. Jadi bila saya dapat anak, saya cari nama yang bermula dengan M. Jadi pada mulanya dapat Marina, lepas itu Mizan, Muzani, Mukris, Melinda, semuanya M. Mazhab, Maizura. Ya, dan ini dibincang berunding damai dengan Tun Siti Asma ke ataupun Tun kata pandai-pandai you lah kata dia. Ada. Kita berunding. Dan selalunya menanglah M. Ya. 6. 15. Sekarang ni berapa Tun?
anak cucu 15 ataupun dah naik dah 16. Oh dah naik dah, ni dah ketinggalan ni. Dan grandchildren cicit dua orang ke? dah 2. Dapat catatan saya sekarang 1, dah naik 2. Ni kalau kata jumpa lagi sekali ni kot naik lagi kot. Nah, boleh tak Tun ingat semua ni nama-nama dia? Tak boleh. Ya Allah. Tak boleh ingat. Tak boleh ingat langsung. Ada tak yang favorite ke apa ke? Ada lah favorite, tapi kalau sebut favorite yang mana yang lain tu buat saya kecil. Tahu. Memang saja saya gurauan tu ni. Baik, jadi kalau Tun tak, macam mana tu nanti kalau katakan dia datang jumpa tu nak ingat nama dia, nak sebut nama dia, tak ada? Tak perlu nama. Kita berpeluh itu saja. Okey Tun, itulah kita cerita tentang keluarga dan saya fikir ada satu topik yang lain yang kita nak sampaikan tu. Jadi harap Tun dapat bersama kita. Ceritanya tentang Tun dengan cinta Tun pada negara.